Assalamualaikum dan salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Beberapa malam yang lalu uh, ada satu platform yang telah membincang mengenai isu ART ya. Eh. Saya cuba nak masuk, nak naik tapi banyak banyak soalan ni, eh. banyak tapisan. Eh dia tanya sama ada saya ni seorang pemahaman memahami mengenai hal undang-undang saya jawab simple faham sama ada saya memahami mengenai hak perdagangan antarabangsa saya jawab faham jadi apabila saya bertanya jadi mereka seolah-olah um, tak, tak percaya bahawasanya kita nak sama-sama berkongsi pendangan. Jadi, saya memilih diam dan mendengar. Tuan-tuan perempuan, saya ingin uh, membagikan persoalan, satu persoalan yang agak besar eh, yang saya lihat. Perjanjian Timbal Balik Malaysia Amerika atau ART 2000. 25. Soalan pertama, adakah ia benar-benar perjanjian atau satu bentuk tekanan halus daripada Amerika? Trump menamakan ia reciprocal tariff agreement. Tapi mari kita jujur ya, reciprocal bagi mereka bukan bagi kita. Di atas kertas, Malaysia kononnya dapat akses pesanan Amerika Serikat. Tapi pada hakikatnya, mereka mengekalkan tarif 19% ke atas barangan Malaysia. Sementara kita pula membuka pesaran kita kepada barangan dan standard mereka tanpa syarat tambahan. Cepat kita mengimbau eh. Artikel 1.1 perjanjian itu menyebut Malaysia shall apply Kemudian perkataan shall apply custom duty as per schedule 1. Tetapi, mereka berhak ubah tarifnya bila-bila masa di bawah schedule 2. Persoalan saya, di mana reciprocity itu? Ya, di mana sebenarnya? Ini bukan timbal balik, ini timbal balik sebelah tangan. Lihat fakta lainnya. Malaysia diberi amaran. Jika tidak, tanda tangan tarif import 25% akan dikenakan. Apa pilihan kita ketika itu? Kita ditekan secara ekonomi. Kita tidak berunding. Kita dipaksa setuju. Dan semua ini berlaku di bawah eksekutif order Trump. Ya, maknanya tanda tangan Trump itu amat very powerful as far as executive uh, order is concerned eh? tanpa kelulusan kongres banyak kali dia kalah di mahkamah kerana melampaui kuasa pres presiden tetapi kita tetap menandatangani kenapa? kerana kita takut ekonomi kita digantung oleh satu tanda tangan di Washington tidak lain, tidak bukan adalah oleh Donald J. Trump. <coughs> Saudara dan saudari saya hormati, ini bukan soal dagang semata-mata. Ini soal kedaulatan ekonomi. Apabila satu negara kecil seperti kita ditunduk kepada tekanan kuasa besar, perjanjian, perjanjian itu mungkin sah di atas kertas tetapi tidak sah di mata meruah bangsa kita teruskan ke isu kedua yang lebih halus tapi lebih berbahaya penghapusan kuasa kawalan domestik Malaysia <coughs> dalam isu kedua, poin dua perjanjian ART eh, Malaysia mesti menerima barangan Amerika yang mematuhi standard mereka tanpa syarat tambahan faham tak maknanya kalau mereka kata lulus standard Amerika syarikat kita wajib menerima tapi boleh tidak tak boleh buat pemeriksaan sendiri tak boleh minta audit halat tambahan tak boleh guna piawan tempat-tempatan kita jadi pengikut piawan orang lain di tanah air kita sendiri bayangkan eh contoh perempuan kita berdebat soal halal, keselamatan makanan, penyakit hewan. Tetapi perjanjian ini menyebut without additional conformity assessment requirements. Maknanya kita tak boleh kata kami mahu semak sendiri. Eh? Kita hanya boleh kata baiklah Amerika dah sahkan. Dan apabila Malaysia bersetuju menerima US Satipat halal bodhis Ia bukan sekadar isu perdagangan Ia isu agama Budaya kepercayaan rakyat Kita serahkan kuasa penentuan kepada entiti luar Adakah itu reciprocal? Tentu tidak ya Itu penyerahan kawal selia namanya kita juga bersetuju tidak mengenakan lesen import yang boleh restrict importation of United States goods. Dengan kata lain, Malaysia tidak boleh melindungi industri tempatan melalui kota. Sedangkan Amerika sendiri masih melindungi kaluli, aluminium dan tenaganya. Kita buka pintu, mereka kunci, kunci pintu mereka inilah yang saya sebut kita bukan rakan dagang kita dengan yang dipaksa dan apabila dasar dibuat tanpa rundingan awam ya kita akhirnya menanggung akibat tanpa sedar tuan-tuan dan puan-puan kita terus ke isu ketiga yang paling membimbangkan isu penyerahan sektor strategik Malaysia kepada kuasa asing. Artikel 6 Perjanjian ERT menetapkan bahawa Malaysia akan memudahcarakan pelaburan Amerika dalam sektor mineral kritikal, tenaga, telekomunikasi, pengangkutan dan infrastruktur. Soalannya mudah, tentu lupa. Kenapa sektor strategik ini? Kerana di sinilah nilai sebenarnya masa depan negara. Di sinilah litium nadi bumi dan tenaga hijau yang bakal menentukan siapa berkuasa di rantau ini. Dan kita kita tanda tangan untuk memudahkan pelaburan Amerika Syarikat. Dengan bangganya disebut kononnya pelaburan USD 70 bilion akan masuk. Tapi kita lupa bertanya berapa bilion nilai kewalan kita hilang. Lagi parah, tuan-tuan artikel 5.2 menyerah Malaysia align with US export controls and sanctions. Bermakna, kita mesti ikut sekatan ekonomi Amerika. Walau ia bercanggah dengan kepentingan kita, kita patuh pada senarai larangan Washington, bukan dasar luar putrajaya. Inilah bentuk kolonialisme moden. Bukan lagi melalui senjata dan kapal perang, tetapi melalui pen dan perjanjian. Apabila kita serahkan kawalan sumber, terima standard asing, tunduk pada sekatan luar itu bukan diplomasi namanya. Itu dominasi namanya. Tuan-tuan dan puan-puan, Malaysia perlu berani menilai semula kejadian ini. Ya, itu yang saya, saya lihat secara kasar. Bukan memandai, saya memantah. Tapi, mohonlah nilai semula. Kita perlu remedi jangka panjang. Semak semula bab 1 hingga 6 melalui runingan dua hala baru. Gunakan platform World Trade Organization dan ASEAN untuk mencari keseimbangan tarikh dan paling penting kuatkanlah dasar pelaburan domestik sebab kita tidak perlu tunduk pada tekanan kuasa besar tuan-tuan dan puan-puan kerana meruah ekonomi bukan ditentukan di White House tetapi di hati rakyat Malaysia itu sendiri ini bukan soal menolak Amerika ini soal menolak ketidakadilan dan menegakkan kedaulatan negara. Assalamualaikum. Sila like, subscribe, komen, ya. Dan saya terima baik atau buruknya dan saya mohon pada PMX, kena memberi sedikit pencerahan, ya. Sekian. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh.